chào bạn mới.
Caution. 40.
4 left. 60. 3 right. Add. 30. 3 left. 20. 2 right. 5. Wrong. Finish. Right, slightly right, long. 90, straight. 4 left, cut. 7 right. 100, straight. 4 left, cut. 40. 6 left, 7, long. 9 left, 5 right, and a 6 left, 20, caution, 4 left, cut, 30, 5 right, and a 6 left, 40, finish.